Pengecualian duty stamp bagi pembelian rumah kediaman kempen pemilikan rumah HOC diteruskan untuk tempoh 6 bulan lagi bermula hari ini hingga 31 Disember depan. Dalam kenyataan yang dikeluarkan Menteri Kewangan Lim Guan Eng, lanjutan tempoh adalah bagi terus menggalakkan peningkatan angka pemilikan rumah dalam kalangan rakyat Malaysia sekaligus mencapai objektif untuk mengurangkan bilangan rumah yang tidak terjual. Jelasnya dalam kenyataan itu, HOC telah mendapat sambutan yang baik daripada orang ramai kerana insentif pengecualian duty stamp dan pemberian diskaun 10% dapat mengurangkan kos pemilikan rumah kediaman, terutamanya bagi rakyat Malaysia yang belum pernah memiliki rumah. HOC telah diumumkan semasa pembentangan belanjawan 2019 dan dilaksanakan mulai 1 Januari sehingga 30 Jun merupakan kerjasama antara Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT dan Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia REDA. REDA bersama Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Sabah SyarEDA dan Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Sarawak SyiDA terlibat sepenuhnya dalam kempen HOC. Mengikut laporan Pusat Maklumat Harta Tanah Negara NAPIK, Guan Eng berkata bilangan kediaman yang tidak terjual di Malaysia telah meningkat kepada 32,313 unit bernilai 9.86 bilion ringgit sehingga suku keempat 2018. Selain insentif untuk HOC, kerajaan juga telah menyediakan insentif untuk pembelian rumah pertama tanpa mengira pembelian daripada pemaju perumahan dengan pembeli rumah pertama boleh menuntut pengecualian duty stamp. Bagi harga rumah sehingga RM300,000 mendapat tempoh pengecualian bagi perjanjian jual-beli yang disempurnakan mulai 1 Januari sehingga 31 Disember 2020 dan harga rumah di antara RM301 dan RM500,000 bagi perjanjian jual-beli yang disempurnakan mulai 1 Julai sehingga 31 Disember 2020.